Saya pertama kali menyaksikan kanu ataupun perlumbaan kanu dipersembahkan sebegitu rupa, rasa teruja, Liz. Rasa gairah. Rasa macam nak pergi tak? Rasa nak pergi. Tapi sebelum kita nak pergi tu, izinkan kami untuk memperkenalkan tetamu jemputan yang kita sebut berombak awal tadi. Saya tampilkan Encik Amir Abdul Jalal daripada Ketua Pegawai Eksekutif Stage Maker, Mr. Oscar Paul, Race Director, dan turut berada bersama dengan kami melalui Zoom. Kita ada Datuk Seri Syakar Syamsuddin, Esko Pelancongan Negeri Pahang. Datuk Seri akan join dengan kita juga. Mr. Amir, Mr. Oscar, welcome to the studio. Yep. Thank you very much. Encik Amir, mungkin boleh kongsikan sedikit latar belakang saingan yang baru saja dipertontonkan tadi tu? Okey. Minggu depan, hari Rabu, 7 hingga 11 September. Ini adalah perlumbaan Pahang Ocean Paddle International Challenge, di mana kita akan adakan satu acara canoe berbentuk tour. Maksud dia bukan satu perlumbaan tapi 5 stage perlumbaan, daripada Rompin di Pantai Hiburan, kemudian Pantai Legenda Pekan, naik ke Balok, kemudian ke Cerating dan terakhir di Pantai Teluk Cempedak. Oh, maknanya 5 saingan di negeri Pahang. Ya, betul. Okey. Maksud dia memang satu perlumbaan yang agak unik lah, sebab dia kita buat macam sukan basikal sikit lah. Dia ada pendahulu. Dia ada juara keseluruhan. Kemudian daily tu dia ada macam, kalau basikal dia ada yellow jersey apa semua kan. Dia ada cap. Maksudnya dia ada cap holder pada day lah, for each category. So sampai ke peringkat terakhir kita ada juara keseluruhan. Dan kemudian acara ni memang kita buat sedikit international sikit lah. Maksud dia memang international participants. Kemudian kita pun buat macam look and feel dia pun macam international. You look at the video pun macam kita akan buat, dan ada siaran langsung di YouTube channel kami daripada pukul 8.30 pagi sampai ke 2 tengah hari setiap hari. Dan kita akan buat satu acara. Saya dah dapat bayangan dia dah. So kalau kita tak dapat pergi, kita tengok dekat YouTube je. Tengok kat YouTube je lah. Tapi kita nak kena pergilah. Yalah, betul. Tapi kan, bagaimana dengan sambutan untuk kejohanan ini? Ya, sambutan saya rasa kita untuk kategori antarabangsa pun kita yang surf ski international kita ada dekat 60 peserta lah. Saya bercakap dengan Oscar pagi tadi, di kejohanan yang sebelum ni dia yang bermula nak dapat 10 orang, 20 orang pun susah. Maksud dia yang forest start lah, forest start. For forest kita ada 54 passport. Maksud dia international masing ada 54. Tapi yang masuk ke kategori, dah ada pecah sikit ke kategori lain lah. Tapi yang untuk kita punya ni dah total dia dekat 60 orang. Malaysia dengan international ada dekat 60 orang. Jadi acara yang main ni memang sambutan dia menarik, dan saya rasa untuk yang peserta yang kategori-kategori lain tu pun saya rasa cukup lah untuk satu kejohanan antarabangsa yang menarik. Mr. Oscar, I've never seen canoe racing being presented like that. It's very competitive. It's gotten me intrigued. Maybe you could share a little bit about background. I mean, for the new fans, for the existing fans, what's the race going to be like? No, it's going to be a magnificent race. I mean, the sport started in Australia and New Zealand, and then it morphed, and in South Africa was where the father. So my father was actually the father of the sport. So my father's 85, and he's still paddling, to understand that. And I'm 59, and I still race and do everything. So it's a sport which is very versatile. So you can use it in the land, in the river, in the ocean. And when you fall off, you jump back on. So it's like a normal kayak that we do in the Olympics. The only difference is that when you fall off, you jump back on. So it's a very safe sport. And I know everybody's crazy about badminton and cycling here, but in the ocean, you're surrounded by water. You should be in the ocean. It's much safer. You're not going to get run over by a car in the ocean. And I've been doing this sport since I was about 7, so more than 52 years I've been doing it, and my father's been doing it for 65, 70 years. And this race is the first for Malaysia, and I've started races all over the world, in Tahiti, in Mauritius, in Dubai, and I'm telling you, this place looks like it's going to be a great venue, and you've got good organisers like Mira and NASA, and I think that's important to see. There's the coastline. I flew over there yesterday, and it looks really nice, and I think it's going to be a start of something big. What's the distance like? Well, the distances are fine. I mean, they're from 6 kilometers to 20 kilometers. It doesn't matter. The big race that I've won 10 times is 240 kilometers. Oh. So we can go from the whole north and south. Yeah. So we do many different distances. This is the start, and it's going to be a lot of fun. And that's the one of the race days. So the whole thing about it is to include a lot of people, and we're going to try and get the local. And I'm here to teach and to get guys better. You can see there, 14.8 kilometer race. So we're going to get this sport growing in South Africa and in Malaysia, just like it did all over the world. I mean, Dubai, there's not so many paddlers there, same as this. And in 20 years, we've got 250 members of just one kayak club. And when you had a race there, we had 500 people. So you call the athletes paddlers?
Paddlers. The athletes are paddlers, and the boats that we use is called surf ski. Surf ski. Surf ski, or it's an ocean kayak. So those are the two things. That's why it's the Pahang Ocean Challenge. And it's good to have people that are experienced in cycling to do the same sport and do it in the ocean where it's a little bit safer. So it's exactly the same. It's like the Tour de France, this race, where you've got 5 stages, and the person with the shortest time will win. And there's each Categories, yeah. category. Yeah, so it's a Tour de France on waters. Exactly. Except we haven't got the only thing we haven't got seconding tables and cars driving past us. You see. Alright. Okey, seperti yang dijanjikan, kita ada Datuk Seri yang berada dengan kami bersama dengan Zoom. Elise tadi yang dah nak tanya Datuk Seri tadi kan? Ya, betul. Okey, Datuk Seri dengan kita? Dengar saya, alhamdulillah. Okey. Okey, alright. So selain sukan, apa pulangan pelaburan untuk industri pelancongan negeri Pahang? Semula apa? Okey, untuk idea ni Datuk idea Seri, dia, macam mana tercetus Datuk Seri terlebih dahulu? Terima kasih Astro kerana memberikan peluang kepada kita untuk memberikan penerangan tentang event yang akan kita adakan ini, iaitu Pahang Ocean Paddle International Challenge. Ini adalah merupakan satu acara yang julung-julung kali diadakan di Malaysia ini, dan kita memilih Ocean Paddle ini kerana ini tidak pernah dibuat di Malaysia, dan kita hendakkan supaya ini akan menjadi satu signature kepada negeri Pahang. Kerana kalau kita tahu dalam industri pelancongan ini ada beberapa kategori lah. Satunya orang melawat tempat, sebagai contohnya untuk nature. Yang keduanya orang melawat tempat sejarah. Yang ketiga orang melawat pergi ke theme park sebagai contoh. Dan satu lagi adalah event. Dan event, kita ada beberapa event yang lain yang merupakan signature kita, sebagai contohnya bird race, kemudian Royal Billfish di Rompin, bird race di Present Seal, dan juga Ultra, iaitu Cameron Ultra, iaitu lari 100 km. Dan ini adalah merupakan acara yang terbaru. Sebenarnya ianya pernah Yang Amat Berhormat Menteri Besar telah menyatakannya ketika pembentangan bajet pada tahun lepas. Jadi kita nak adakan ini, dan kita kerana di Pahang ni sebagai contoh, kita ada 240 km pantai. Jadi kita fikir apa kita nak buat dengan pantai ni selain daripada orang pergi bercuti, kemudian mereka menikmati keindahan pantai. So dengan adanya acara ini, kita dapat tengok ada 5, seperti yang telah diterangkan oleh Emir tadi, 5 tempat yang menjadi destinasi, dan kita utilize seluruh pantai yang ada sepanjang 240 km itu, di Rompin, di Pekan, di Cerating, di Besrak, kemudian di TC sendiri. Jadi kita harap supaya aktiviti ini akan memberikan tarikan baru kepada Pahang, dan dalam masa yang sama juga dengan coverage live streaming, begitu dengan YouTube dan sebagainya, dan terutama sekali pada peminat kanu ini, dia akan meletakkan Pahang di mata dunia. Walaupun sekarang dah ada, tetapi ia menambahkan lagi kehadiran Pahang di mata dunia. Ini sebenarnya matlamat yang hendak, kerana ini akan memperkenalkan Pahang kepada mereka yang belum mengenali Pahang lagi. Saya nak tanya Datuk Seri satu soalan, tapi Datuk Seri dah jawab semua dah. Datuk Seri, terima kasih Datuk Seri. Datuk Seri, sementara ada apa-apa mesej Datuk Seri untuk bukan saja warga Pahang, tapi mungkin rakyat Malaysia yang berminat untuk menjadi sebahagian daripada fenomena baru ni yang saya rasa ni? Ya, sememangnya sukan ini memang tak pernah diadakan, dan sememangnya kita berharap supaya ini akan menjadi sukan utama. Macam dululah kita buat sebagai Tour di Langkawi sebagai contoh, kita tidak pernah ada, kemudian ada. Tetapi kita lebih menumpukan kepada amateur. Kerana apa? Kerana kita tidak buat profesional. Kenapa? Ada profesional, ada amateur. Kerana kita nakkan pelibatan orang ramai dalam hal ini. Dan saya yakin dan percaya bahawa sukan ini akan menjadi popular di masa yang akan datang. Kerana di Malaysia ini, selain daripada kita banyak sungai dan kita juga banyak laut. Jadi kita tak gunakan sungai dan laut ini untuk sukan yang ianya basekan kepada pantai ataupun kepada laut. Jadi kita harap bahawa rakyat Malaysia seluruhnya dapat menikmati sukan yang baru ini, insya-Allah. Okey, terima kasih banyak Datuk Seri.
untuk perkongsian dan juga pencerahan saingan ni. Yep. Mr. Amir, Mr. Oscar, any last words? And I couldn't help to see that book on the table there. Look at this. Yeah. You see that? Yeah. So that's one cancer. So I've got two cancers. So I've got cancer of the bones, and I wrote a book, but not about myself. It's about how to help people that are fighting things. And one of the things that I do is after I have chemo, because I've got incurable cancer, and I'm lucky I've got two cancers: skin cancer, this thing here, and bone marrow cancer. But the one thing I do in common is that I always paddle, which is much healthier. It's not hard on your bones. And after having chemo for many hours, I go and paddle, and then I eat and do everything normally. So, and that's why this book, and a portion of this book goes to fighting cancer, because I've got it and it's very expensive to do. So that's why I bought up this book, to help people fight it. And Mira and them are very happy to support it. And that's the sport. The sport's to get people out there, because exercise helps you to live longer. And even if you got cancer, even if you got problems, if you go out and exercise, it takes all the stress out. And this is the way to do it. And this is the start of what we're going to do in Pahang and in Malaysia for paddling. And we'll see you, both of you, paddling. I will take you paddling, no problem. I'll take your word for it. Thank you very much, Mr. Oscar. No retreat, no surrender. That's the book. Encik Emil, terima kasih banyak. Dekat YouTube nanti nak tengok. Okey. Okay.